Ya, jumpa lagi sahabat sepupu idol aku. Hari ni saya main rumah adik saya, main tengok dia cah. Jambung baru ke. Tu pokok tu pun ada, ada pokok tu. Pokok nyok pun ada, pokok ubat pun ada. Ni pokok jagung. Pokok jagung. Pokok jagung. Tu pun ada. Tahu lah, burung. Burung galak-galak lah. Ajak-ajak lah. Bukanlah pelupuk, tak pelupuk lah dah. Dekat rumah lah dah. Pelupuk dia, dia tak betul tengok kamera. Tak maaf lah. Burung dia macam burung baru kan tu lah. Ada lagi. Saya ni main ronda-ronda tunjuk lah. Sahabat-sahabat semua. Tengok. Ini saya pusing rumah ni. Saya pusing rumah. Apa-apa tu. Moga terhibur lah. Kalau video tak puan nak elok tu. Saya minta maaf banyak-banyak lah sebelum ni. Saya cuba ubah lah. Perbaiki apa kesilapan saya lah. Kukuk. Ini rumah tok cik saya. Apa kenal-kenal lah tok cik ni, orang panggil dah tok cik ni. Ni pun pupu pun yang main burung gak, tapi belah seronok-seronok ah. Tak gila sungguh. Dia seronok-seronok ah. Seronok belah ah. Tu. Nampak hoi-hoi lah. Tu lah anak pupu saya main burung kat. Tapi dia seronok-seronok pula tu. Hari ni saya tak keluar hari ni. Saya main tengok lah. Main pantau. Tengok-tengok tu lah. Tu nampak lah takut nyok tu maju lah tu. Tu dia tu. Tu owner dia. Owner dia. Ni pun mua adik beradik ni. Tak ada orang lain lah. Ni adik beradik kat saya agak ni pun. Saya buat langkah. Nak bagi makan kambing. Gelong tak tahu pasal. Jangan kata gelong. Dia sensitif sikit orang lama macam tu lah. Aduh. Mai. Ikut saya, mai ikut saya. Mai saya nak tunjuk adik-beradik saya lagi ni. Semua bukan lari habis. Dia pun tak ambil gambar. Ni buat gelong tak tahu pasal. Kalau Cina gambar tu. Tu. Mabuk dia tu.
Ada apa lawak? Lengkap tu lah. Cara nak buat kipas. Dia buat angkat kipas. Kecil sikit. Cengih ya. Contoh kita angkat pahang bawa ni. Panggil mata sintuk. Semua nak buat lubur raya ni.
Ya, sahabat. Dah sampai dah. Sini nak report. Berikan tak cari lok-lok. Ini orang panggil kolam muda. Yang belah sana kota kolam muda. Tinggal kedai tak? Lepas sikit. Ni tempat ni memang sibuk lah. Orang boleh ikan. Ni rawai. Orang panggil rawai ni. Rawai. Kakai-kakai. Tapi kena gelap lah. Polisi. Jeti kan. Jalan orang panggil. Kita terbenung. Tak boleh lah. Kita jumpa kat kampung ni. Okay, okay. RM2. Nak makan. Oh, tu. Kita temu elok yo. Ni yang besar, kipas-besar. Kipas kecil tak ada. Berkebut lah ni. Ni kipas. Potong habis. Modified. Sikit ada buat exhaust. Pom-pom-pom-pom-pom. Balik beli ikan buat. Kerat buat lagi. Aduh, okey-okey. Kerat. Tu. Lajang. Lajanggung. Okey lah. Jangan lupa subscribe lah. Okey. Apa pun terkurang ke, terlapan ke, maaf banyak-banyak lah. Saya mengucapkan terima kasih lah. Yang mana ikut saja. Alhamdulillah. Okey, terbaik lah. Jumpa lagi. Bye.